Assalamualaikum. Okey, saya hari ni nak tunjukkan macam mana cara yang betul guna auto hold plus start stop. So pertama sekali kita kena aktifkan auto hold lah. Cara aktifkan auto hold adalah tekan je sekali butang auto hold. Okey, butang kita dah aktif. Okey. Ada warna hijau, tandanya auto hold sekarang tengah standby lah. Biar je dia on. Nanti kita berhenti dekat traffic light. Saya akan tunjukkan macam mana caranya. Okey, auto hold tadi kita dah on dan dia dalam keadaan standby lah, warna hijau. Okey, lampu isyarat merah. Berhenti dekat lampu isyarat. Totally berhenti, tekan brake. Okey, dan auto hold dah aktif. Kita boleh lepaskan je kaki daripada pedal brake. Lepas dia tak berjalan lah. Sebab inilah fungsi auto hold lah. Ni tadi. Dan kalau kita nak freekan gear juga masa auto hold pun boleh. Kalau tak payah pun boleh juga. Dan lampu nak hijau counting, just tekan minyak je. Kita depan jalan sensor. Dan just tekan minyak je. Dah boleh jalan macam biasa lah. Dan auto hold still masih dalam standby. Macam tu, tak payah kita nak on off kan auto hold ni. Okey, kita gabung pula sistem auto hold ni dengan start stop. Okey, kita gabungkan dia dengan start stop. Berhenti, auto hold aktif, enjin padam dan kaki boleh lepas dari pedal brake lah. Dan kalau nak masuk ke gear N pun boleh. Boleh start sendiri juga kereta. Okey, lampu isyarat counting. Nak start kereta, pusing je steering. Kita kacau steering je, kereta dah automatic start lah. Tak payah, kita jangan nak tekan minyak terus. Kalau kita tekan minyak terus, nanti gearbox akan mudah sentap. Kita start dulu. Ni antara kelebihan lah kereta yang ada auto hold plus start stop. Just kacau steering, kereta start, automatic akan start balik. Dan lampu hijau baru kita tekan minyak. Selalu kereta yang ada start stop tapi dia tak ada auto hold, kita kena masuk gear pergi D, ataupun kita tekan pedal minyak kan. Ni tak payah, just kacau je steering. Ataupun kalau tak kacau steering, masa start stop kita alih pergi gear neutral, gear N, kita alih pergi D, dia pun automatic start juga. Okey.